Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Saya hendak memulakan video ini dengan memberikan satu kata-kata kepada ahli Parlimen Hulu Langat, Sani Hamzan. Wahai Sani, anda fikir duit kerajaan itu duit mak bapa anda ke? Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya pun tak tahu dah berapa banyak video yang telah saya buat khusus untuk membincangkan perangai tak semenggah ahli Parlimen Hulu Langat iaitu Sani Hamzan ini. Sebelum itu, saya nak kena beritahu dengan anda satu perkara lah. Sani Hamzan ini sebenarnya tuan-tuan dan perempuan baik orangnya. Seorang yang saya kira, yelah boleh dibuat berkawan dah kalau ikutkan. Cuma bila dia menjadi ahli Parlimen Kerajaan ini, dia punya perangan tu macam tiba-tiba berubah 120 darjah, 180 darjah kan. Menjadi bongok yang tak boleh dibawa bincang lagi dah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dengan cara beliau dekat parlimen yang memang menyakitkan hati, dengan perkataan-perkataan, ucapan-ucapan yang saya kira macam langsung tak menunjukkan kematangan dan juga intelek beliau selaku ahli parlimen, Beliau ini bagi saya lah kan merupakan antara liability untuk Pakatan Harapan sebenarnya selain daripada Ahli Parlimen Julutong iaitu RSN Raya dan juga Ahli Parlimen Kampar iaitu Chong Zemin. Mereka bertiga inilah kalau anda janji saya merupakan antara liability untuk Pakatan Harapan Malaysia Nasional. Tetapi sudah tentulah liability yang paling besar daripada kerajaan Madani ini tidak lain tidak bukan ialah Datuk Seri Anwar Ibrahim itu sendiri. Tetapi tak apalah itu cerita lain pada masa akan datang. Cuma dalam persidangan parlimen pada minggu lepas, Sani Hamzan sekali lagi telah mengeluarkan satu kenyataan yang saya kira memang satu, memang tak cerdik lah kan? Nombor dua duanya menampakkan kesombongan beliau dan nombor tiganya menunjukkan betapa beliau ini langsung tak cerdik orangnya. Ini keratan ucapan beliau dekat parlimen yang hangat diberkatakan. Sebab Perdana Menteri ini pun banyak sangat bagi bajet ni pada Kelantan, Tengganu, Kedah dengan Perlis ni. Kalau macam itulah saya nak minta yang mahu-mau Perdana Menteri ini, jangan bagilah bajet kepada kerajaan negeri ni. Keratan ucapan itu pendek je tuan-tuan dan perempuan tetapi habis dilaporkan di seluruh media di seluruh negara. Iaitulah Sani Hamzan ketika sedang berlawan-lawan hujah dengan ahli parlimen pembangkang. Dia kata apa dekat Perdana Menteri? Memandangkan pembangkang ni asyik duduk minta, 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 minta. Dia kata Perdana Menteri tak payah bagi langsung. Dekat apa nama pembangkang ini peruntukan negeri Johor Tak payah langsung. Jangan bagi. Sebab dia orang ni kutuk-kutuk benda -kutuk menteri, marah-marah benda -marah menteri. Tapi minta-minta juga. So tak payah bagi langsung. Kiranya Sani Hamzan kata, tak payah nak bagi peruntukan dekat negeri, -negeri bangkang. Tak payah nak bagi peruntukan dekat pembangkang. Kerana mereka ini asyik menyakitkan hati benda menteri. Itulah antara lain yang disebutkan oleh Sani Hamzan dekat parlimen itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan of course lah, bila benda itu disiarkan dekat social media, ramailah yang mentam Sani Hamzan. Dan memang patut pun. Sebab ucapan seni Azam itu menunjukkan betapa beliau ini tak cerdik sebenarnya. Menunjukkan memang beliau ini sangat-sangat sombong serta beranggapan bahawa duit kerajaan itu ialah duit mak bapak dia. Dan di sini saya dapat video untuk Iko kata-kata oleh netizen tersebut. Wahai Sani, saya tahu eventually anda akan tonton video ini juga. Saya yakin akan ada orang-orang anda yang akan screenshot ataupun screen record ataupun download video ini untuk beri anda lihat. Sekarang ini, kalau anda tonton video saya lah sani. Pertamanya, peruntukan kepada pembangkang itu bukan satu benda esen Perdana menteri tau. Sebab ini merupakan satu benda yang memang patut anda bagi. Sebab, Perdana Menteri itu ialah ketua kepada kerajaan persekutuan. Bermaksud, bila jadi ketua kepada kerajaan persekutuan, maka memang tanggungjawab Perdana Menteri untuk menyalurkan peruntukan kepada semua pihak termasuklah pembangkang. Sebab itulah antara perkara yang memang merupakan amalan normal dalam sesebuah kerajaan demokrasi yang berteraskan kepada persekutuan. Dulu ketika zaman Barisan Nasional, mereka tak bagi peruntukan pada pembangkang, mereka potong royalti dan sebagainya, anda juga yang dok memekak. Anda juga yang bising kata, oh ini tak adil lah, ini menunjukkan perangai diktator lah, ini menunjukkan kerajaan tidak profesional dan macam-macam lagi. Tetapi bila anda sudah punya kerajaan, kenapa buat perkara yang sama? Dan tidak perlulah untuk saya ingatkan kepada anda Waisan bahawa pemberian peruntukan kepada pembangkang secara adil itu juga terdapat dalam manifesto PRU 15 anda pun. Ya, memang terdapat dalam manifesto PRU yang ke-15 anda pun berkata harapan. Anda dah berjanji untuk memberikan peruntukan kepada seluruh kawasan pilihan raya. Tak kira DUN ataupun Parlimen secara serata dan adil. Nampak ke situ? Itu janji anda tau. So, mana sejenis apa kalau tidak menunaikan janji? Eh, Papa Barry, itu janji ketika Pakatan Harapan saja. Sekarang ini kerajaan gabungan, kerajaan caburan. So, kita tak boleh nak bagi manifesto kita sebab kita ada kawan, -kawan lain juga yang kita perlu consider. Okay, fine. Itu alasan anda. Tetapi siapa Perdana Menteri? Adakah Perdana Menteri itu datangnya dari UMNO? Siapakah Menteri Kewangan? Adakah Menteri Kewangan itu datang daripada OGPS? Tidak. Perdana Menteri orang PKR. Menteri Kewangan Puan RPKR bahkan orang yang sama. Jadi kenapa itu menghalang anda daripada menunaikan manifesto anda? Sebab manifesto itu bukanlah satu benda yang anda nak kena pening kepala sebagainya sebab benda itu yang patut lakukan. Bukan satu benda yang anda terpaksa lombak perlembagaan ke anda terpaksa nak apa tu pindah akta ke apa-apa ke. Lainlah kalau benda itu melakukan pindahan akta dan mungkin perkara itu perlukan perbincangan. Macam contohnya kan, aa, untuk mengasingkan kuasa uh, pendakwa raya dengan pegawai negara. Yang itu perlukan kepada beberapa pindahan akta. Mungkin agak sukar. Tetapi anda tetap nak buat. Okey, tak apalah. Cuma sekarang ini peruntukan untuk kawasan-kawasan pembangkang juga, untuk ahli perlindungan pembangkang, benda ini ada dalam janji anda tau. Dan benda ini tak perlukan kepada pindahan akta pun. Cukup sekadar dekri yang dikeluarkan oleh Menteri Kewangan. Itu saja. Tak ada isu pun. Tetapi anda berpusing sana berpusing sini beranggapan bahawa duit kerajaan itu merupakan duit harta mak bapa anda maka di kerana itulah anda bersikap oh dia ni tak payah dapat peruntukan sebab asyik kutuk benda menteri. Banyak cantik muka sebab itulah engkau ni cuma MP yang low level tak dapat kementerian pun sebab apa? Sebab panggil kau macam tu. Cuba kalau orang macam anda ini Sani Hamzan dengan perangai macam ni jadi menteri. Mampus rakyat dibuatnya. Sebab apa? Sebab nampak sangat perangai busuk hati anda itu isunya. Tapi itulah dia tuan-tuan dan sekalian. Saya nak tanyakan juga kepada Sani Hamzan. Sekarang anda kata oleh kerana pembangkang ni asyik uh, melukakan hati Perdana Menteri sebagainya, maka tak payah bagi peruntukan kepada pembangkang dan macam-macam lagi. Dan kalau macam tu boleh tak kalau pembangkang-pembangkang ini termasuklah penyokong-penyokong mereka tak nak bayar cukai pendapatan. Tak nak bayar cukai SST. Tak nak bayar cukai karbon yang bakal diperkenalkan pada tahun depan. Tak nak bayar segala levy lah, segala fee dan sebagainya pada kerajaan. Boleh tak kalau mereka ini menuntut agar mereka tak payah bagi pun minyak kepada kerajaan pusat? Mereka uruskan sendiri. Boleh tak kalau mereka ini buat apa saja yang mereka dah buat, nama KSP ke apa-apa ke, tanpa melalui kelulusan pusat? Sebab apa? Sebab anda berkira pasal peruntukan, anda kata peruntukan tu kena dapatkan kebenaran kerajaan dan sebagainya, kena dapatkan kebenaran Perdana Menteri, kena Perdana Menteri itu uh, tengah senang hati berdapat dan sebagainya. Dan apa guna para pembangkang ini bagi cukai kepada anda? Apa guna pembangkang ini menyumbangkan KDNK kepada anda? Anda pun selalu kata, pembangkang ni tak sumbangkan sangat pun KDNK kepada negara kan? Sebab pembangkang bukan maju benar pun. Tak ada masalah. Dan biarkan pembangkang ini uruskan diri mereka sendiri. Anda tak payah kutip apa-apa. Tak payah kata, oh kita kena ada kebenaran itu dan intinya untuk buat airport ke apa-apa ke. Tak perlu. Biar mereka buat sendiri. Kalau mereka dapat duit ke apa-apa ke, mereka pegang sendiri. Sebab anda datang nak bagi peruntukan pusat. So, mereka pun tak perlu bagi peruntukan kepada pusat. Sebab duit peruntukan pusat itu pun datangnya daripada negeri-negeri pembangkang juga. Tak sikit banyak, tak banyak sikit. Macam berkenaan beras juga contohnya. Orang macam dekat Kedah ke, macam dekat Lantan ke apa-apa ke, mereka tak pula bekalkan kepada pusat. Mereka gunakan untuk in-house saja, untuk rakyat negeri mereka saja. Dan saya bicara macam ni sebagai orang selangor tau. Tapi saya pun memang tak setuju dan menyampah dengan ketidakadilan yang telah dilakukan oleh kerajaan pusat terhadap negeri-negeri SG4 ini. Jadi anda kata kalau kau berkira sangat pasal peruntukan untuk negeri pembangkang, untuk dun pembangkang dan sebagainya, dan rasa-rasanya tak payah kutip cukai lagi lah dia doang. Tak payah kutip apa-apa lagi dia doang. Levy ke fee ke KDNK ke apa-apa ke tak payah ambil lagi dia doang. Biar dia uruskan sendiri, lantak dia orang. Okey macam tu. Setuju atau tidak? Tetapi saya yakin, kerajaan tak setuju pun. Mereka tahu tanpa duit daripada geng-geng SG4 ini, kerajaan tak ke mana pun masalahnya. Tetapi itulah kadang-kadang bila kita dapat kerajaan ataupun MP-MP kerajaan yang jenis tak sedar diri macam Seri Hamzah ni, tak buat apalah. Cuma kena ingat, langit tak selalu cerah untuk anda. Tidak selamanya anda berada dekat atas. Satu hari nanti, bila anda berada dekat bawah, masa itulah anda akan dihina dengan sepenuh-penuh penghinaan oleh rakyat yang selama ini menahan rasa saja. Sebab mereka tahu ketika anda punya kerajaan, kalau anda ini dihina lebih-lebih, maka tak lamalah mereka ini berada dekat luar. Memang mereka ini akan masuk ke dalam. At least duduk lokap sehari dua. Tetapi tunggulah anda jatuh nanti. Masa itu, barulah anda tahu langit itu tinggi atau rendah. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Masa kau berkuasa, memang dunia terasa macam kau yang punya. Tunggulah sampai masa kau tersungkur penuh hina.